Anda mungkin terfikir, apakah software recorder yang orang kata paling senang nak guna, paling orang kata nak edit pun boleh? Assalamualaikum dan hai. Jadi dalam video kali ini, kita ada sebuah software untuk kita punya PC, iaitu jenama EaseUS. EaseUS ni macam-macam sangat dia punya software yang keluar, dan kali ini saya nak try dia punya screen recorder dan nak tengok. Dia dikatakan antara yang senang nak guna. Jadi jom kita mula. So, kita ada apps bernama EaseUS Rec Expert. Okey, kalau anda buka je apps ni, anda akan nampak 4 option ataupun 4 menu. Frame rate pun anda boleh pilih kat sini, 60 pun boleh. Ha, bitrate audio anda boleh adjust lah kat sini. MP3 anda tak nak, anda boleh guna macam OGG, AAC. So, kita mula dengan record screen. Kalau record screen ni, anda boleh tengok. Dekat sini anda boleh buat lah custom. Ini anda boleh tengok dia punya size. Mula-mula kita ada full screen, kita ada select region, kita ada fixed region dan juga lock window. Saya akan tunjukkan select region dia agak mudah kat sini. Contoh macam ni kan. Ha, dia akan automatic detect tau apa yang anda nak rakam. Sistem MI ni mungkin anda nak buat apa, record tanpa audio ataupun record menggunakan anda punya laptop punya mic. Tapi macam saya, saya tengah guna saya punya mic dekat baju ni, saya boleh setting kat sini je. Dan kat sini juga untuk microphone dia, anda boleh rakam dengan noise cancellation dan juga audio boost nak bagi kuat lagi. Okay, kita juga ada webcam yang mana anda boleh record dengan webcam ataupun tanpa webcam. Jadi nak tengok, ini saya record dengan webcam. Saya dah keluar muka saya kat sini. Ha, cantik. So anda rasanya kat sini anda boleh buat mirror. Okay, resize pun boleh, nak bagi kecil ataupun nak bagi besar. Ha, mantap. So untuk record audio ni ialah dia akan record audio saja kat sini, dia tak akan record screen. Jadi back kita ada juga record webcam. Okay, record webcam macam biasalah, macam tadi juga. Cuma yang ni anda boleh buat full. Ha, dekat sini sistem sound biasa. Kita ada resolution, selalu guna 30 frames per second lah kat sini. Okay, next pula kita ada record game. Untuk record game ni saya dah cuba, saya nak rakam Valorant. Tapi apa yang best kat sini lah, anda boleh set untuk frame rate dia 60, 30 ataupun 24. Selain daripada tu juga, kita ada auto stop dan juga task schedule. Ha, task schedule ni anda boleh buat task kat sini lah. Mungkin anda nak on dia berapa lama kan, nak dia start bila dan sebagainya. Anda boleh buat setup kat sini automatik, dia akan rakam untuk anda. Jadi macam anda tengok, saya dah rakam dah saya punya screen. Okay, saya tunjukkan saya punya channel kat sini. Okay, senang sebab nak buat, nak tunjuk magic sikit. First kali ialah fungsi spotlight. Okay, macam anda tengok saya tengah buat spotlight sekarang. Okay, spotlight ni dia akan tunjuklah tempat-tempat yang anda nak tunjuk saja. Ha, dekat sini saya cuba. So kita offkan spotlight pula, kita gunakan zoom pula. Zoom. So F10 ni ialah shortcut untuk anda zoom dan juga unzoom. Macam saya sekarang tengah zoom, saya cuba unzoom pula. Kita tunjukkan sikit apa yang best sangat tentang benda ni. Okay, first kali, okay, kita ada anak panah. Anak panah ialah benda biasa ialah kat sini. Okay, seterusnya kita ada ini dia, pen. Pen ni fungsi dia lah untuk conteng. Tengok, saya boleh conteng kat sini. Dan anda boleh ubah juga. Okey, kat sini kita ada size. Okey, saya cuba size yang lebih besar. Okey, anda boleh cuba size yang kecil sikit pun boleh. Anda juga boleh ubah color. Mungkin anda nak cuba warna, saya suka warna biru kan. Kita cuba warna biru. Okey, kita tekan okey dan saya cuba. Ha, cantik. Next pula kita ada highlight. Okey, highlight. Ha, susah sikit sebut, macam saya tengah highlight kan nama saya dan juga subscriber saya. Anda boleh tengok videos, playlist, community, channel, about, dah semua highlight lah. Kita ada juga line yang mana anda boleh buat line kat sini. Saya cuba buat beta. Okey, anda boleh tengok line dia cantik ya kat situ. Saya cuba buat beta. Kemudian kita ada arrow yang mana saya boleh buat arrow. Okey, dah tunjuk kat situ. Next kita boleh buat beta. Kalau anda tak suka melukis macam tu, anda boleh buat petak. Okey, saya cuba buat petak kat sini, anda boleh nampak. Seterusnya kita boleh buat bulat juga. Okey, nampak bulat. Oh, dah petak bulat pula. Okey, cuba nak bulatkan ni pun boleh. Benda ni saya tak nampak kat mana-mana, iaitu numbering. Okey, saya boleh buat numbering 1, 2, 3, 4, 5. Okey, next kita ada juga untuk huruf yang saya boleh tekan kat sini. Okey, saya cuba dan saya nak type. Jangan lupa subscribe. Okey, cantik. Dan yang terakhir ialah kita boleh buat whiteboard.
Whiteboard ni untuk anak conteng lah. Mungkin anak tak nak background macam tadi kan, nak conteng. Sekarang anak boleh conteng. Okay, yang saya nak tunjuk sekarang ialah kita nak ini dah edit. Okay, tadi anda boleh edit. Okay, sekarang editor dah lain sikit. So, first kali ini ialah kalau tengok anda boleh edit punya speed. So, anda boleh lajukan, kemudian anda boleh buat ini anda boleh masukkan watermark. Dan saya cubalah letak watermark saya punya video kat situ. Settle. Boleh juga buat watermark gambar pun tak ada masalah. Next pula kita ada intro dan juga outro. Pada anda yang rasa macam intro dan outro macam mana nak buat kan? Software ni dia dah ada untuk anda lah. So senang lah nak buat. Jadi just edit sahaja. Okay. Nampak? Okay, kita boleh buat subtitle. Tak nak subtitle, buang saja. Lepas tu anda boleh export anda punya rakaman video. Bagi saya software ni memang berguna lah. Tambah-tambah kalau anda ni orang yang suka present kan, ataupun anda mungkin yelah cikgu sekolah ke apa, nak present tapi kemudian nak kena edit lah kan, leceh lah. Apa kata anda rakam je kat sini dan anda boleh edit terus? Kan senang. Jadi apa pendapat anda tentang software ni? Nyatakan kat bahagian komen di bawah kalau ianya membantu. Dan jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.